pemirsa, bertemu lagi bersama saya Boru Naga. Apa kabarnya semua pemirsa pada hari ini? Semoga semua pemirsa dalam keadaan baik-baik saja ya. Baiklah pemirsa, siapa yang cakap negara Malaysia ini ramai yang tak suka? Itu tipu. Sebab ramai dari negara luar sana ya, warga-warga asing datang berduyun-duyun, berbondong-bondong datang ke Malaysia ini. Sama ada mereka ingin bekerja, belajar, dan juga shopping. Karena apa? Ramai yang memilih negara Malaysia ini tempat shopping ya, karena di sini surganya shopping. Di sebalik harganya yang murah, pastinya kualitasnya juga terjamin keasliannya. Iya. Oke, jadi jangan anggap remeh dengan negara Malaysia yang pastinya walaupun negaranya kecil, tapi ramai yang suka datang ke sini. Ada yang datang secara legal, ada yang datang secara ilegal. Iya kan? Masa nggak tahu sih? Oke, jadi di video hari ini saya akan mengajak pemirsa untuk mendengarkan beberapa alasan dari pelajar ya, yang mereka ini berasal dari negara maju, tapi mereka memilih belajar di Malaysia, pemirsa. Coba ya, pikirkan itu. Bagaimana itu bisa terjadi ya? Dari negara maju tapi memilih belajar di negara Malaysia. Wah, ini sepertinya Malaysia bisa menandingi negara-negara maju ini. Jadi tanpa membuang waktu, kita akan dengar saja langsung apa alasan mereka memilih belajar di Malaysia. Sekaligus katanya mereka suka dengan budaya di Malaysia ini. Seperti apa? Yuk, saksikan bersama-sama. Halo semua, adakah ramai orang Jepang fasih bahasa Melayu? Sebenarnya, Jepang itu tidak, tetapi di universiti ini, Universiti Bahasa Asing Tokyo, ada ramai pelajar yang belajar bahasa Melayu termasuk saya. Hari ini, saya ingin tanya beberapa soalan kepada kawan saya yang fasih bahasa Melayu tentang Malaysia. Okey, jom. Suka Malaysia ke? Ya, sudah tentu saya suka Malaysia. Saya suka makanan Malaysia, orang-orang di Malaysia, dan saya memang suka membeli belah di Malaysia, terutamanya sekitar KLCC. Sudah tentu saya suka Malaysia. Ya, sudah tentu suka Malaysia. Mana boleh saya belajar bahasa Melayu selama 3 tahun kalau saya tidak suka Malaysia. Dan tentu suka Malaysia. Khususnya saya suka kebaikan hati orang Malaysia. Apabila saya belajar di Universiti Kebangsaan Malaysia, UKM hanya ya? saya yang masuk ke kelas dengan pelajar-pelajar tempatan, bukan dengan pelajar-pelajar antarabangsa. Sebab saya ambil kelas dalam bahasa Melayu. Jadi saya perlu bantuan daripada pelajar tempatan dan pensyarah untuk memahami dan menyertai kelas. Pada mulanya saya agak takut sebab tak ada sesiapa yang kenal. Tapi saya dapat lengkapkan program pertukaran itu sebab semua orang di UKM sangat baik hati, mengelak-elokkan dan selalu membantu saya di sana. Saya sangat suka Malaysia kerana pakai baju semua koko orang dia, yang baju saya Melayu. jumpa di sana sangat baik hati. Sudah tentu saya sangat suka Malaysia. Saya ada beberapa sebab saya suka Malaysia. Yang pertama, saya suka orang Malaysia yang sangat baik hati kepada orang asing. Dan yang kedua, saya suka bahasa Melayu. Susunan kosakata bahasa Melayu, susunan perkataan bahasa Melayu dan bunyi bahasa Melayu macam ca dan nya dan macam-macam. Saya suka bunyi bahasa Melayu. Dan ada beberapa sebab lagi. Saya suka fashion wanita Melayu. Bertudung berwarna-warni dan corak yang sangat comel dan cantik. Jadi saya suka fashion orang Melayu. Untuk gadis Melayu. Kenapa ya kan? boleh berminat untuk belajar bahasa Melayu? Saya berminat dalam belajar bahasa Melayu sebab tak ada ramai orang yang belajar bahasa negara Asia Tenggara, dan saya nak memperoleh kemahiran yang tidak begitu dipelajari di universiti lain ataupun dipelajari oleh orang lain. Sebenarnya di kalangan bahasa negara Asia Tenggara,
saya pilih bahasa Melayu sebagai jurusan saya secara intuitif sebab saya rasa boleh menjadi semangat untuk belajar apa-apa bahasa asing. Tapi anyway kini saya seronok belajar bahasa Melayu. Kerana ibu bapa saya membawa ke beberapa negara di Singapura, di Asia Tenggara. Contohnya Singapura, Malaysia, Brunei dan lain-lain lagi pada masa saya masih kecil lagi. Dan pada masa itu saya sangat suka budaya campuran dengan orang Melayu dan orang Cina. Jadi saya baru belajar bahasa Melayu dan negara di semenanjung Malaysia, terutamanya Malaysia. Kerana saya berminat dalam ekonomi pembangunan di Asia Tenggara, terutama Malaysia dan Singapura semasa saya berada di sekolah tinggi. Jadi sambil belajar bahasa Melayu, saya nak belajar ekonomi, budaya, sejarah, politik di Malaysia. Saya ada beberapa sebab. Yang paling besar ialah saya pernah tinggal di Malaysia selama 9 tahun lama dengan ya? keluarga saya. Tapi saya pergi ke sekolah orang Jepun dan bercakap bahasa Jepun saja. Jadi saya tak boleh berbahasa Melayu. Dan lepas balik ke Jepun, saya rasa saya nak menjadi boleh berkomunikasi dengan orang-orang di Malaysia dalam bahasa Melayu. Macam I just regretted that I hadn't learned bahasa Melayu. Jadi saya memutuskan belajar bahasa Melayu sebagai jurusan di universiti. Sebab itu pun ada beberapa sebab. Di sekolah tinggi saya belajar di Malaysia. Masyarakat Malaysia terdiri daripada pelbagai bangsa, pelbagai kaum dan bahasa. Jadi saya fikir kalau orang Jepun pun belajar daripada masyarakat Malaysia, bagaimana kita hidup sama-sama, itu sangat bagus. Jadi saya nak belajar bahasa Melayu. Dan sebelum masuk ke universiti, kami kena pilih bahasa yang kami akan pelajari daripada 27 bahasa. Banyak kan? Dan dalam iklan universiti dikatakan bahasa Melayu sangat seronok dan pensyarah bahasa sangat menarik dan makanan Malaysia pun sangat sedap. Jadi saya pilih bahasa Melayu. Semasa saya berumur 14 tahun, saya dapat pergi ke Malaysia dan homestay di Ipoh, Perak. 1 tahun selepas itu, saya dapat homestay di Brunei. Sejak masa itu, saya sangat berminat dengan bahasa, budaya dan makanan dan semua di sana. Pernah tak pergi ke Malaysia? Ya, tentu pernah. Saya pernah pergi ke Malaysia selama 3 kali. Dan lumayan saya melawati Kuala Lumpur, Sabah, Sarawak, Sarawak Melaka dan lain-lain. Dan tentu pernah. Untuk saya pernah sertai program keluarga angkat dan program pertukaran. Ya, 1 kali sahaja. Walaupun 1 kali sahaja, saya belajar banyak daripada Malaysia. Selama kira-kira 2 atau 3 minggu saya berada di sana. Saya pergi ke Johor, Perak dan Kelantan dan KL dan Melaka. Dan saya sebagai program ilmu kembali inap desa, saya pergi ke Malaysia dengan pelajar-pelajar lain yang jurusannya bahasa Melayu. Pernah, tapi 1 kali sahaja dan saya dan Koji juga masuk ke program inap desa pada tahun 2019 selama 17 hari sahaja. 2 minggu banyak kali. Pertama kali saya pergi pada 2013 di Ipoh. Saya homestay di sana. Kemudian pada tahun 2017 saya pergi sekali lagi ke rumah Ipoh. Kemudian tiap tahun kayaknya. Tahun 2018 saya ikut study tour kembali ilmu inap desa dan pergi banyak negeri di Malaysia. Selepas itu pada tahun 2019 saya belajar di
UKM. Saya belajar di Fakulti Ekonomi dan Pengurusan. Adakah culture shock sebagai seorang Jepun sepanjang berada di Malaysia? Culture shock bagi saya adalah cara mandi. Saya suka masuk ke air panas semasa mandi. Jadi di Malaysia tak ada bathtub dan tak ada air panas. Jadi itu je culture shock bagi saya. Ketika saya pergi ke tandas dalam saat membeli belah, saya terkejut sebab tandas basah. Saya tak tahu bahawa orang Malaysia guna air bukannya kertas seperti orang Jepun. Semasa saya berumur 14 tahun, saya pergi homestay di Ipoh. Itu pertama kali saya bermalam di negara lain tanpa dengan orang lain, orang Jepun lain atau ahli keluarga. Pada masa itu saya belum tahu tentang bahasa Melayu, dan juga saya masih belum fasih dengan bahasa Inggeris. Jadi saya sangat terdapat ada sangat kesusahan dengan komunikasi, dan juga saya sangat kagum dengan budaya Malaysian time. Bagi saya, orang Malaysia tak berapa kisah masa dan mereka kadang-kadang tak berapa menetapi masa. Itu sangat itu satu culture shock bagi orang Jepun. Kerana di Jepun, orang Jepun selalu menepati masa. Kan? Tapi sebenarnya saya juga macam orang Melayu, saya kadang-kadang lewat datang ke kelas. Jadi saya lebih suka culture Malaysia daripada Jepun. Ada, sudah tentu ada. Banyak. Yang pertama, saya terkejut sebab orang Malaysia mandi banyak kali dalam satu hari. Sebab sebagai orang Jepun, saya mandi satu kali sahaja, iaitu sebelum tidur. Dan yang kedua, saya terperanjat sebab orang Malaysia menyambut tetamu dengan makanan yang istimewa dan banyak makanan yang sangat secara besar-besaran. Walaupun orang Jepun pun menyambut dengan makanan, tapi orang Jepun hidang makanan macam kuih dan teh sahaja. Dan satu lagi, saya terkejut sebab orang Malaysia tak semestinya masukkan makanan ke peti sejuk. Orang Jepun mesti orang Jepun definitely masukkan makanan ke peti sejuk selepas makan, selepas habis makan. Tapi di Malaysia orang letakkan di atas meja sahaja. Jadi itu agak terkejut bagi saya. Tak pasti ini culture shock, tapi saya terkejut sebab di Malaysia tak ada banyak lintasan dan lampu isyarat untuk pejalan kaki. Di Jepun, tampan teksi lebih mahal, jadi ada ramai orang yang pergi berjalan kaki ataupun gunakan basikal selain dari menggunakan pengangkutan awam, khususnya pelajar seperti saya. Jadi dah tentu di Malaysia juga, kadang-kadang saya fikir macam tempat ni agak dekat, jadi boleh pergi berjalan kaki. Tapi sebenarnya ambil banyak masa sebab tak boleh lintaskan jalan. Ia mungkin culture shock bagi saya yang paling mengejutkan. Terima kasih kerana menonton video ini. Jika anda suka video ini, semasa like button dan kongsi video ini kepada kawan-kawan. Video ini ada part 2 juga. Itu dia. Yang belum subscribe channel ini tolong di subscribe ya. Dan jika ada pemirsa yang teringin nak tengok kelanjutan atau part yang kedua, boleh langsung kunjungi channelnya. Jadi di antara alasan para pelajar dari Jepun ini, mereka salah satunya itu ya, seorang tadi ada memilih dari 27 bahasa, dia memilih bahasa Melayu untuk dipelajari. Dan ada juga yang memilih Malaysia karena suka dengan kemajuan dalam ekonomi dan juga pembangunan, sehingga
ya pelajar ini ingin belajar dari negara Malaysia. Jadi agak kaget ya kan, mereka itu negara maju loh kan, tapi ya nggak masalah karena kan ya setiap negara itu tidak masalah untuk sama-sama belajar. Yang E belajar dengan B, yang B belajar dengan C, tak masalah mencontohi negara lain yang positif ya kan. Baru saya tahu ya pemirsa, pelajar-pelajar ini ternyata ada yang belajar di UKM. Oh, UKM itu dekat dengan rumah saya pemirsa, di Bangi kan kalau nggak salah ya. Nah, jadi itulah dia ya pemirsa. Walaupun kita lihat ya Malaysia ini negaranya sangat damai ya, punya keunikan tersendiri. Ya kan, mungkin bagi orang lain di luar sana, Malaysia biasa-biasa aja begitu. Tapi lihat saja, mereka pertama kali datang aja udah banyak sekali kisah yang mereka bisa uraikan. Pengalaman-pengalaman yang menarik dan juga culture shock yang tidak bisa disangka-sangka mereka. Contohnya tadi kan tandas atau toiletnya itu lantainya basah karena kalau di Jepun kan mereka kan pakai tisu ya. Nah kalau kayak kita di Indonesia dan juga di Malaysia kan kita pakai air kan, siram jangan tak siram. Nah terus seperti culture shock lagi tuh yang makanan. Kalau di sana ternyata ini juga saya baru tahu ya, makanan mereka kalau sudah masak, makanan yang sudah dimasak itu disimpan ke kulkas atau peti sejuk. Nanti kalau mereka mau makan itu agaknya mereka akan panaskan di microwave begitu kan, ataupun mereka akan goreng kembali atau dipanaskan kembali gitu kan. Kalau kita di sini kan kita udah masak, ya udah taruh aja di meja makan, tinggal makan begitu kan, sama kan Indonesia dengan Malaysia. Nah itu namanya serumpun begitu, unik kan, unik. Indonesia dan Malaysia itu unik di mata orang negara asing begitu, di mata negara luar itu ya, selain Indonesia dan Malaysia, selain negara Nusantara ini ya, mereka menganggap negara-negara Nusantara ini sangat unik seperti Brunei ya, Singapura, Indonesia, Malaysia itu kan Nusantara ya, kebudayaan juga nggak jauh beda, bahasa juga senang untuk dipahami seperti bahasa Melayu katanya, senang untuk dipahami, senang untuk dipelajari kan begitu. Oke, jadi apa menurut pemirsa tentang ya alasan-alasan dari negara Jepun ini, orang-orang Jepun ini ya. Ini kayaknya ada part kedua nih kayaknya ya pemirsa. Jadi penasaran juga saya. Habis ini saya akan tengok pemirsa. Pemirsa juga harus ditengok ya. Harus ditonton ya, dikunjungi ya channel ini ya. Jadi begitu saja ya pemirsa untuk video kali ini. Negara mana saja pasti punya ketertarikan masing-masing. Mau itu dari negara Asia ya, negara Eropa pasti punya ketertarikan di negara itu sendiri bagi para pelancong atau dari rakyat sendiri. Karena walau apapun yang terjadi ya, tetap tanah air kita yang pastinya kita rindukan. Dan jangan salah ya, bukan senang-senang nak jadi orang Malaysia ya. Ingat ya, bukan senang nak jadi orang Malaysia ya kan. Jadi jangan pikir kalau mereka itu udah belajar di sini atau mereka menikah seperti saya, belum tentu bisa jadi warga negara Malaysia begitu. Oke, jadi begitu saja ya pemirsa di video hari ini. Kita berjumpa lagi di video selanjutnya. Saya Borunaga. Terima kasih. Bye-bye.